Assalamualaikum and hi everyone. Okay, today I'm going to explain to you about topic 2 that is on conceptual framework ataupun rangka kerja conceptual. Okay, this is the content for this topic. Okay, first I'm going to touch on the uses of financial statements, followed by the objectives of financial statements, concepts, assumptions and conventions, and last but not least, the qualitative characteristics of financial statements. Okay, my lecture on this topic will consist of 2 parts. Okay, the first part I will cover on the uses of financial statements and the objectives of financial statements. And for the second part, I will cover on the concepts, assumptions and conventions and the qualitative characteristics of financial statements. Okay, let's have a look at the uses of financial statements. Okay, the uses of financial statements ataupun pengguna penyata keuangan, okay, can be categorized into 2. That is internal users and external users. Okay, so internal users ni merujuk kepada pengguna-pengguna penyata keuangan daripada dalam perniagaan itu sendiri. Okay. Manakala external users tu merujuk kepada pengguna-pengguna penyata keuangan daripada luar perniagaan. Okay, so kita lihat, okay, the examples of internal users. Okay, so internal users consists of the owners, okay, managers and employees. Okay, so owners, okay, are interested in the profits earned from their investments and the financial stability and growth of their business. Okay, so owners ataupun pemilik perniagaan, okay, memerlukan maklumat perakaunan untuk mengetahui sama ada modal yang dilaburkan mendatangkan keuntungan ataupun tidak. Ya, so maklumat perakaunan juga membantu pemilik perniagaan untuk membuat keputusan, ya, sama ada untuk mengembangkan lagi perniagaan atau menutup segmen ataupun bahagian perniagaan yang tak menguntungkan. Okay, so internal user yang kedua is the managers, okay, ataupun pengurus. Okay, so the managers need information as guidance in planning, organizing and controlling the organization and analyzing the operations of the business. Okay, so dengan kata lain, okay, manager ataupun pengurus, okay, perniagaan, okay, memerlukan maklumat perakaunan sebagai contoh, eh, untuk membuat perancangan keuangan ataupun bajet, ya, memantau pencapaian perniagaan dari semasa ke semasa, okay, dan membuat keputusan perniagaan. Okay, sebagai contoh, eh, sekiranya keuntungan pada tahun lepas didapati telah berkurang, okay, maka pada tahun ini manager boleh mengambil langkah yang lebih agresif untuk mempromosikan produk atau menawarkan diskaun kepada pembeli untuk meningkatkan kuantiti jualan, seterusnya dapat meningkatkan keuntungan perniagaan. Okay, so manager ni dia boleh jadi pemilik itu sendiri ataupun pihak ketiga yang dilantik untuk menguruskan perniagaan. Okay, internal user yang seterusnya adalah employees, okay, ataupun pekerja. Okay, employees are interested in the business ability to progress and expand. Okay, they look for steady employment, earning capacity and other monetary benefits. Okay, so bagi pekerja pula, okay, mereka berminat untuk mengetahui tentang kedudukan kewangan dan keuntungan majikan untuk menilai sama ada majikan mereka mampu membayar gaji, okay, menyediakan manfaat, okay, kepada mereka seperti rawatan kesihatan percuma dan peluang untuk mengembangkan kerjaya mereka. Okay, so itu adalah internal users ataupun pengguna dalaman maklumat perakaunan. Okay, selanjutnya kita tengok pula kepada external users ataupun pengguna-pengguna luaran penyata keuangan. Okay, external users consist of creditors or bankers, okay, current and potential investors, government and consumers. Okay, so creditors or bankers ni, okay,
dalam BM, okay, creditors tu bermaksud pemberi hutang, ya, dan bankers ni adalah pihak bank lah, okay. So creditors or bankers are interested to know the ability of the business in repaying the amount owing to them, okay. So bagi creditors atau pemberi hutang dan juga pihak bank, okay, mereka memerlukan maklumat keuangan untuk menilai keupayaan perniagaan untuk membayar hutang. Okay. So daripada penyata keuangan, pihak bank ataupun kreditor akan menganggarkan keupayaan perniagaan untuk membayar balik pinjaman ataupun hutang, berserta dengan faedah yang dikenakan. Okay, external user yang berikutnya adalah current and potential investors. Okay, so current and potential investors ni bermaksud pelabur sedia ada dan bakal pelabur. Okay, current investor tu bermaksud investor yang dah sedia ada. Potential investor adalah bakal pelabur. Okay, current and potential investors require information regarding the solvency and financial strengths of the business. Okay, its present and future earning capacity and the ability of the management. Okay, so bagi pelabur, okay, mereka memerlukan maklumat keuangan untuk menilai keberuntungan perniagaan, okay, dan keupayaan perniagaan untuk memenuhi komitmen jangka panjang. Okey, keupayaan untuk memenuhi komitmen, okey, jangka panjang tu dikenali sebagai solvency. Okey. Bagi potential investor ataupun bagi bakal pelabur, mereka akan sentiasa keep track dengan maklumat keuangan perniagaan sebelum mereka membuat pelaburan, supaya mereka boleh mengurangkan risiko kerugian. Okey. Bakal-bakal pelabur akan mengelakkan daripada membuat pelaburan di dalam perniagaan yang mengalami kerugian secara berterusan. Okey. So external user yang berikutnya adalah government ataupun pihak kerajaan. Okey, the government is interested in the financial statements and reports of a business for tax purposes. Okey. So dengan kata lain, okay, agensi-agensi kerajaan seperti Lembaga Hasil Dalam Negeri dan Jabatan Kastam di Diraja Malaysia akan merujuk kepada penyata keuangan yang disediakan oleh perniagaan untuk menentukan sama ada perniagaan tersebut telah membayar amount cukai yang sepatutnya. Okay. And then external user yang terakhir adalah consumers ataupun pengguna, okay, para pengguna. So the consumers are interested in the establishment of good accounting controls as a means of reduction of the prices of the goods. Okay, dengan kata lain, pengguna-pengguna, okay, perlu mengetahui tentang kedudukan keuangan sesebuah organisasi perniagaan. Okay, kebiasaannya organisasi perniagaan yang mempunyai kedudukan keuangan yang kukuh, okay, dapat menawarkan produk yang lebih berkualiti dengan harga yang lebih berpatutan. Okay, so itu berkenaan dengan users of financial statements. Okay, next kita pergi pada objectives of financial statements, ataupun objektif penyata keuangan. Okay, basically there are two objectives of financial statements. Okay, the first one is to provide financial information about an organization that is useful to various users in making decision. Okay, so objektif yang pertama, okay, untuk menyediakan maklumat keuangan tentang sesebuah organisasi yang berguna kepada pelbagai pengguna maklumat perakaunan dalam membuat keputusan. Okay. So various users ni merujuk kepada internal and external users yang saya bincangkan tadi. Okay. Sebagai contoh, okay, owner of the business ataupun pemilik perniagaan memerlukan maklumat kewangan untuk membuat keputusan sama ada untuk mengembangkan lagi perniagaan atau menutup perniagaan. Okay. Manakala pihak bank pula, okay, memerlukan maklumat keuangan untuk membuat keputusan sama ada nak luluskan pinjaman ataupun tidak. Okay. And then the second objective of financial statement is to help users assess
the future prospects of a business organisation. So, objektif yang kedua ialah untuk membantu para pengguna maklumat perakaunan untuk menilai future prospect, okay, sesebuah organisasi perniagaan. Okay, dengan kata lain, okay, penyata kewangan, okay, dapat membantu pengguna-pengguna maklumat, okay, maklumat perakaunan untuk menilai keupayaan sesebuah perniagaan untuk berkembang dan berdaya saing pada masa hadapan. Okay, itu adalah objectives of financial statements. Okay, itu saja the first part of my lecture. Thank you very much. Assalamualaikum.